aplikasi yang paling saya tak menyesal download setakat ini. Saya dah dapatkan beribu ringgit ke dalam Tashen Go e-wallet dengan game macam begini. Assalamualaikum dan kembali lagi di dalam channel Pemburu Dollar. Hari ini berkenaan aplikasi Superbet yang saya dah mainkan hampir 6 bulan dan saya dah dapatkan beribu ringgit ke dalam Tashen Go e-wallet, guys. Hari ini saya nak berikan sedikit update berapa banyak yang saya dah dapatkan di dalam aplikasi tersebut sahaja. Jadi sebelum saya lanjut ke dalam videonya, pastikan korang subscribe, like, share dulu ini, tekan butang lonceng sekali, guys, agar korang tidak ketinggalan dengan video-video yang saya akan upload nanti, dan cek video ini. Oke, ramai yang tanya saya, bang, aplikasi apa yang abang rasa yang paling best untuk mainkan? Saya rasa aplikasi Superbet lah menurut saya, disebabkan, guys, kalau korang lihat di dalam aplikasi ini, saya sudah dapatkan banyak duit, antaranya duit hijau dan jenis gold coin di bahagian ini. Yang pertama untuk duit hijau, orang boleh dapatkan sehingga 270 ringgit dan minimum 180 ringgit. Saya ada baki sebanyak 223 ringgit yang belum saya keluarkan lagi. Untuk sebelum ni, saya dah keluarkan banyak kali, guys. Kita pergi di bahagian withdrawal history. Pada tanggal 7 bulan 6 yang paling latest, saya keluarkan sebanyak 180 ringgit. Pada bulan 4, saya keluarkan 2 kali, guys. Di bahagian ni, korang boleh lihat, 270 ringgit. Pada bulan 3, saya keluarkan 180 ringgit dan 270 ringgit. Jadi, hampir 1000 ringgit, guys, saya dah dapatkan daripada aplikasi ini sahaja. Dan duit kedua, saya dapatkan di bahagian ni bernilai 50 ringgit di bahagian ni. Kalau korang lihat kan, 56 ringgit yang belum saya keluarkan lagi. Yang pernah saya keluarkan sebelum ni, korang boleh lihat di bahagian withdrawal history, paling latest pada tanggal 1 bulan 7, 50 ringgit. Pada bulan 5, 50 ringgit. Pada bulan 4, tanggal 20, 50 ringgit. Dan yang paling best, bulan 3 yang lalu, saya keluarkan 153 ringgit lah untuk jumlah coins di bahagian ni. Coins tu bersamaan di bahagian ni, guys, dia akan tukarkan siap-siap kepada duit ringgit yang korang boleh redeem. Syarat untuk dapatkan duit di bahagian ni, korang kena invite 15 orang terlebih dahulu, barulah korang boleh withdraw duit di bahagian ni. Jadi, guys, yang tanya saya, adakah aplikasi ini masih membayar? Saya rasa masih membayar, guys. Nanti saya akan upload video bukti pembayaran yang terbaru, insya Allah hari Sabtu ni ataupun hari Ahad untuk minggu ini. Saya tengah kumpulkan duit hijau di bahagian ni, guys, untuk dapatkan sebanyak 270 ringgit. Kalau sempat lah, kalau tak sempat saya akan keluarkan saja nanti yang bernilai 180 ringgit. Jadi, kalau korang berminat bermain di dalam aplikasi ini, tak susah pun, dia ada button untuk bermain game di bahagian ni, guys. So, korang boleh potong sahaja burung di bahagian ni untuk lepaskan mereka ke atas yang warna kuning nih, guys. Jangan potong untuk warna coklat nih. Kalau korang potong kan, otomatis dia akan gagal. Korang kena ulang semula korang punya game tersebut. Jadi satu kali bermain game, satu peluang dia akan potong di bahagian nih. Yang bentuk love nih merupakan peluang korang untuk bermain game. Jadi korang potong saja burung yang warna kuning nih, guys, ke atas. Yang burung coklat nih biar saja terikat di dahan pokok tersebut. So, begitu saja caranya, otomatis korang akan dapatkan 180 koin. Klik saja claim. Lepas itu korang kena tengok iklan nih sampai habis untuk dapatkan koin tersebut. Iklan dah habis, korang keluar saja, guys. Otomatis 180 nih bertambah di bahagian atas. So, begitu saja caranya. Nak lagi senang, guys, korang boleh pergi di bahagian rewards nih. So, korang boleh buat tugasan di bahagian ni. Ada banyak lah. Try around and earn coin, boleh dapat sehingga 20 juta coin. Di bahagian ni pun lucky box, korang boleh dapatkan 100 ribu coin. Korang lihat video iklan, download aplikasi, boleh juga dapat coin-coin di bahagian ni. Terusnya, korang boleh check-in setiap 7 hari, guys. Klik saja. Otomatis korang dapatkan coin tersebut. Terusnya, korang boleh invite rakan korang untuk dapatkan 20 ribu koin setiap satu rakan yang korang berjaya invite. Sebab itulah, kalau korang lihat, saya banyak kumpulkan koin di bahagian ini hasil daripada invite orang untuk dapatkan ganjaran di bahagian ini. So, kalau korang berminat, korang boleh downloadlah aplikasi ini, guys. Tak susah pun cara bermainnya.
hanya perlu bermain game. Untuk bukti pembayaran nanti saya akan tunjukkan. Jadi korang boleh pergi ke dalam YouTube channel saya, guys. Korang type Superbirds Apps, nanti akan keluarlah video saya di bahagian ni. Ataupun korang boleh lihat video daripada YouTuber lain, mereka ada ajar juga di bahagian ni. Kebanyakan orang Indonesia lah, guys, yang bermain di dalam aplikasi ini. Kalau korang lihat di bahagian ni, oke, di bahagian ni, video-video orang Indonesia kebanyakan. Untuk YouTuber Malaysia kurang sikit yang review tentang aplikasi ini. Ada beberapa orang saja yang bermain dan review aplikasi ini ke dalam YouTube channel. Macam ni video saya 4 bulan yang lalu, saya ada keluarkan sebanyak RM270. Jadi korang boleh rujuklah video tersebut kalau nak tahu lebih lanjut cara bermain di dalam aplikasi ini. Saya cuma tunjukkan ini aplikasi yang paling legit setakat ini yang saya dah dapatkan, dekat RM1000 lebih macam begitu. So kalau korang ada apa-apa soalan boleh komen di bawah. Kita jumpa next video. Assalamualaikum and peace.